Jika bukan kerana pinta, manakan adanya puisi. Azri Latif. Jika bukan kerana cinta, manakan ada kita di malam ini. Cinta kepada agama, kepada bangsa, kepada negeri kita, kepada negara kita, dan lebih penting lagi, cinta kepada perpaduan seluruh rakyat Malaysia. Saya tadi kempen di Permatang Pau. Permatang Pau kita tahu, tahun lepas kita kalah, Nurul Izzah kalah. Sekarang ramai sudah menyesal, tapi itu cerita lain. Saya pergi ke satu kampung, panggil kampung Cross Street. Kampung itu kebanyakan orang Cina. Pergi ketuk pintu, minta sokong harapan. Bila buka pintu, kawan-kawan saudara Tionghoa, kaum Cina, kata apa? Mau mantai. Saya punya rumah 10 undi, semua untuk harapan. Saya punya rumah 5 undi, semua untuk harapan. Saya punya rumah 20 undi, semua untuk harapan. Itu orang Cina bagi tahu saya lah, kampung Prasik. Tapi saya bagi tahu dia, you jangan cakap rumah ada 20 undi, tapi besok tak ramai keluar undi. Mesti keluar undi. Boleh atau tidak? Kemudian, ada beberapa buah rumah Melayu. Salah satu rumah buah Melayu yang saya pergi, saya ketuk pintu, buka, seorang uncle, pakcik Melayu keluar daripada rumah itu. Saya pun cakaplah, salam pakcik, selamat petang. Minta undi besok untuk calon saya, Pakatan Harapan di Pematang Pasir. Faiz, Faiz Fadil. Itu pakcik cakap apa? Saya tara undi Faiz Fadil. Wah. Sama. Kepala pening oh. Tiap-tiap rumah, undi, sokong, harapan. Tiba-tiba pakcik cakap, saya tara undi Faiz Fadil. Saya pun cakap, tak apa pakcik, kena senyum jugalah kita. Thank you, pakcik, selamat mengundi. Saya tara undi sini, saya balik Kelantan. Oh, lagi pening lah saya kata, lagi balik Kelantan ni lagi susah lah. So, saya tak apa, saya kata senyum, kita senyum. Kita bukan musuh, saya bukan musuh dengan dia orang. Walaupun parti beza, kita bukan musuh. Setuju atau tidak? Jadi saya kata, pakcik, pandu perlahan-lahan, kena selamat sampai Kelantan untuk buang undi. Tapi dalam hati saya kata, kalau tak balik undi pun bagus juga. So saya kata, terima kasihlah, bye-bye pakcik, saya nak pergi ke rumah sebelah. Sebelum saya pergi rumah sebelah, pakcik cakap, YB Steven, dia kenal saya lah. Dia cakap, saya besok mau balik Kelantan sebab saya mau undi sama kerajaan perpaduan sokong Dato' Sri Anwar Ibrahim. Saya tanya dia kenapa? Dia cakap senang saja. Saya sudah duduk Penang lama. Saya tahu apa yang kerajaan buat. Saya tahu mana satu kerajaan yang baik. Saya tahu mana satu kerajaan yang tak jaga rakyat. Jadi saya duduk di Penang, saya syok. Semua dapat air bersih. Semua hebat. Jadi saya pun mau kawan-kawan saya, keluarga saya di negeri Kelantan, sekurang-kurangnya saya boleh pergi sokong perpaduan supaya mereka mungkin boleh dapat merasa apa yang kita rasa di Penang. Menang tak menang, saya tak tahu. Tapi semangat saya, saya rasa tenang. Ini telah membuktikan bahawa kerajaan negeri Pulau Pinang berjaya menunjukkan standard yang tinggi untuk urus takdir baik. Setuju atau tidak? Wei semua, 因为我们已经证明了，从2008年到今天，我们已经证明了，我们已经 set 了一个很高的一个 standard。 如果要做政府的话，就好像滨州这样，好不好？如果要做人民代议士，如果要做候选人，如果要做州议员、国会议员、市议员，就要好像滨州的人民代议士，对不对？但是。 大概两个礼拜，我去助选。虽然这一次我没有竞选，但是啊，我的团队说啊，哇，虽然陆博竞选了，但是陆国刚困难了，想要讲，古地古尼路竞选，你是国家困难，我讲就在困难，因为我让爱确保说，不只是我们要捍卫滨州，我们也要捍卫我们的中央的团结政府。大家说对不对？那么我在这两个礼拜助选的时候。 我也是有一点的怕啦，为什么？因为我怕
有一些人已经忘记了，或者是有一些人可能太年轻，他们不知道忘记什么，不知道什么，他们忘记了说2008年之前在槟城有一位前首相来到槟城，告诉我们那个时候的首席部长习子根丹翠，他说什么 Penang Daro Samba 槟州是一个三八的州，大家过会记无？过会记无？有的人未记了，有的人未记了。但是2008年过后，因为槟州选民大胆的做一个改变，因为有火箭带领的这个以前是叫Pakatan Raya， 现在Pakatan Harapan， 现在Perpaduan。今天的槟城不只是不是Daro Samba，我们是南亚其中一个最干净的一个城市。有人有没记哦？有人会记哦？一空空八年之前啊，不管你生了好，你活了好，你无活，你死了好，政府本无插你的，对不对？但是一空空八年过后，2008年过后，哇！很多人在外面的说，从你出生到你往生，槟州政府都这样爱你、疼你、照顾你，对不对？对。你写出来，有 baby 写出来，看红包真有好诶，有无？拍手者。瑞健，你的孩子长大了过后要去大学读书，槟州政府还给你1000块啊，有没有？如果他的大学是在沙巴或者是沙拉瓦的，增加200块给你做 AA， 有没有？乐龄人士每一年回馈金200块，有阿西伯安第二个，有阿西伯，阿西，我们家的老人家已经往生了，去世了，政府过好路白金一千块，有阿西伯。有的人没记了啊！我们的首席部长这个候选人曹冠友同志，他说什么？如果这一届也是团结政府的话，那么不只是从你出生到你往生，你搞赢政府不能把你红包啊！哎呀，是咪？特别搞赢是一票尔啦啊！啊，这个我是说话搞赢一刀尔，搞赢第二刀无啥红包了啦 ，OK。所以我们我很怕一些人忘记了，2008年之前我们的槟州的经济哇越来越慢了，因为游客也没有进来槟城，没有来槟城观光了。但是2008年过后，我不要讲以前的故事，只是讲在曹冠友2018年开始他做首长到今天，我们看到今天我是财政部的，刚才是国际贸易部刘振东，我是财政部的。今天槟城是 number one in terms of investment in Malaysia， this is 这个你们的鼓掌不是单单给我们政治人物，这个鼓掌是归回槟州大胆的人民，大家说对不对？因为你们大胆的去改变，你们大胆的做一些人不敢做的东西，所以槟城有今天，就是因为有槟城州的人民鼓一个刀拍手给槟城的人。我爱宣布者啊，封一命有了哦，有了 ，OK OK， 我槟城无输诶，对不对？他就是这样，他妈一共有金那无低调，但是我槟城无输诶，因为我们也是马来西亚其中一个最安全的州属。有一些人忘记了，哇！以前槟城的这个经济越来越慢。今天呢，我们今年6月，2023年6月，槟州人民，我跟你讲，可能你人不知，今天槟州的人民啊，会使提起头，这秘书，咱会使真好练，啊，秘书，因为今年的6月，2023年的6月，槟州已经这个派出全东南亚第一个在东南亚设
国际的卫星 satellite 的号码是 BG 号像阿拉的首席部长的车的号码，这里都是槟城人民的骄傲。我们槟城人民可以告诉别的州，甚至别的国家，我们有自己设计的卫星，已经送去太空了。 We have the first Southeast Asian design satellite from Penang. Yeah, it's called PG1, similar to the number plate of our Chief Minister's car. Jadi untuk saya, besok pilihannya amat jelas. Kita sama ada nak pilih perpecahan. Kamu Melayu, saya Cina. Kamu India, dia Melayu. Kamu baju merah, dia baju biru. Dia baju hijau. Dan sekarang dia bukan saja nak pecahkan kita dari segi kaum. Dia nak pecahkan kita dari segi negeri. Wah, kita orang Kedah. Hampa orang Penang. Rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Sebenarnya, Melayu, Cina, India, baju merah, baju biru, Kedah, Pulau Pinang, Kelantan, Selangor, semuanya rakyat Malaysia. Setuju atau tidak? Jadi kita tak mau berpecah lagi. Kita tak mau berpecah lagi sebab apabila kita berpecah, kerajaan tak boleh buat kerja. Apabila kerajaan tidak stabil, dia tak boleh buat kerja. Macam 2-3 tahun ini, dalam masa pandemik, itu Tan Sri Mahyudin Yassin. Wah, dia ada hati cakap Anwar tak tahu jadi PMO. Tapi kita masih ingatkah? Masa Tan Sri Mahyudin Yassin jadi Perdana Menteri, rakyat susah sampai kena kibar bendera putih. Masih ingatkah orang Penang? Kita masih ingat. Oh, dia kata sebab pandemik jadi ekonomi tak maju. Tapi Indonesia tak ada pandemik. Kenapa masa pandemik itu Elon Musk? Elon Musk ialah orang yang terkaya di dunia, syarikat bos syarikat Tesla. Dia pergi jumpa Jokowi, dia nak buka syarikat di Indonesia. Oh, sebab Perikatan Nasional kata sebab pandemik jadi kerajaan susah mau jaga. Jadi Indonesia tak ada virus. Indonesia tak ada COVID. COVID hanya di Malaysia saja kan. Menang apa tu? Sukan C. Kita kalah. Dia pun kata sebab pandemik. Oh, negara lain tak ada pandemik. Vietnam tak ada pandemik. Singapura tak ada pandemik. Nasib baik. Nasib baik ada PRU15 tahun lepas November. Kalau tidak, kalau mereka pegang kerajaan untuk masa yang lebih lama, apabila ekonomi jatuh teruk, nak angkat balik susah. Nak pulihkan balik susah. Ini boleh tanya saya MOF, ini MITI. If you leave the economy down for too long, you want to leave it up again, it will be very difficult. Nasib baik bulan November lalu kita tukar kerajaan, tubuh kerajaan perpaduan lebih stabil. Perdana Menteri yang lebih hebat. Adakah Perdana Menteri kita lebih hebat? Yeah. Kena cakap hebat sebab Anwar Ibrahim ini orang Penang juga. Anwar Ibrahim masih Penang lah. Tiup-tiup. Lepas adanya kerajaan perpaduan, tak sampai 6 bulan. Tahun lalu Tesla mau pergi Indonesia, tapi tak sampai 6 bulan. Sebelum Tesla sampai Indonesia, Tesla bulan April ini sudah buka syarikat di Malaysia dan sudah start ambil cari pekerja-pekerja Malaysia beroperasi di Malaysia. This is the difference. Inilah bezanya apabila kita ada kestabilan, apabila kita ada kecekapan, kerajaan yang cekap. Sekarang pelabur-pelabur sudah mula balik. We have Geely, yeah, committed $10 billion. We have Amazon, $25 billion. We have the Chinese investment. Anwar Ibrahim pergi China, satu raw saja sudah bawa balik $170 billion pelaburan dari negara China ke Malaysia. Pilihan satu, perpecahan terus gaduh, Melayu, Cina, India, baju biru, baju merah terus gaduh, ataupun besok kita pilih untuk bersatu padu. Kita pilih Melayu, Cina, India, baju merah, baju biru, kita semua bergabung di bawah kerajaan perpaduan. Boleh atau tidak? Boleh. 各位亲爱的同胞，我们只有两个选择，要选择分裂， 或者是要选择团结。刚才刘振东同志，他是谣言从不成了，现在虽然他是柔佛的国会议员，他来这里他说他站台要支持我们曹冠友做首席部长。我要告诉刘振东啊，
这迟早会有政府部长，是我们槟城人的意愿，我们槟城人一条心，大家一起，我们同意要支持曹冠友同志做槟州首席部长，对不对？对不对？不是做几年，不是做哪年啊，我们要我们的首席部长，这个是他的第二届，我们要他做满第二届，好不好？行动党，我党秘书长已经列了，就是说在槟城首席部长是曹冠友，党已经讲了，刘振东也是来讲了，我们党员们、国州议员们都是100%支持曹冠友，但是将也不能确保说曹冠友可以做首席部长的。如果只是行动党讲曹冠友做首席部长不足够的，要槟州人民明天大力的出来投票，曹冠友才可以做首席部长啊！你们知道吗？如果我们要跟曹冠友一起站的话，那么明天，很多槟城人告诉我，槟城温温吃米粉啊，路人笑。我跟路人讲，无稳望高滚啊！如果你们没有回来投票，如果你们的朋友还有在基隆坡的，还有在新加坡的，新加坡今天的花钱不得搞啊！一些外州的，今天晚上一定要求他们回来，因为无稳望高滚。浪迹空空被你也是一块鬼给我们看到 internet 看到社交媒体看到很多那种posting 说什么我们的朋友我们的支持者全部放他们的机票说我到台湾 on the way 进来了我到 Australia on the way 进来了我到 America on the way 进来了我到新加坡国家民工我顶一个礼拜就搞了啊，这摆啊没被看了我没被看了我可能自己知道了就要进来了所以没放弃去了但是我跟路人说如果我们要一个稳定的州政府甚至如果我们要一个比较稳定的中央团结政府那么明天不只是在场的同胞们要出来投票你们还要帮我们呼吁一下恳求一下我们其他的亲戚朋友们不只是在冰岛也是在威省40个这个团结政府的候选人我们都要胜好不好jadi saya pun dah diberikan isyarat selepas ini calon ketua menteri kita saudara Chow Kuan Yew akan berucap dan untuk saya memang pilihannya amat jelas kita mau kestabilan ekonomi kita mau kemajuan yang lebih hebat untuk rakyat Pulau Pinang dan rakyat Malaysia jadi besok hanya ada satu pilihan untuk kita iaitu Pakatan biasa, saya pun tak biasa tapi inilah kerajaan perpaduan kena undi kalau di tempat itu Pakatan Harapan kita bangga kerana Pakatan Harapan kalau di tempat itu Barisan Nasional kita sama-sama bangga Barisan Nasional boleh atau tidak? Boleh. Sekian, terima kasih, sia-sia. Selamat